Dia kejar tuh bangau tadi, mau makan bangau. Nah, itu dapat bergerak tuh. Mau bergaduh. Bergaduh ke? Mau bergaduh. Tengahnya sudah buaya sebelah tuh. Dia im sudah. Berani jatuh. Apa itu bangau enam ular? Itu lah, itu sana makan. Kita tengok ada penyakit, dia reaksi. Berkayak, berpusing-pusing, melibas-libas. Ini datang lagi. Semalam lagi. Adi adi. Kepala ayam. Oh, besar. Hmm. Nah, ni kak bergerak dia. Tak. Adi. Ni yang di bawah. Oh, ayam. Dia perlu dia. Tunggu tunggu, nanti dia libas. Ayam ni. Mak, asalnya ayam ni tu. Aje ya. Lagi mana? Nah, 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 nah. No. 要忘呀！我这个要去抢，这个要去抢。我要。呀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 。
tadi. Mama, boleh meeting? Punya manas dah. Tu lagi malas tu tu nah. Sampai putih tu. Dia lentai ni. Dari tadi dia lentai tu bangau. Berani itu bangau. Nah, mata ini. Jam ni lambat. Ni panjang ni. Oh ya. Jauh tu, kacang sih ha. Main-main pula. Ini yang besar nih pengalaman banget 500 nih mau berobat makanan sih Duh, duh kok. Lambat dia jalan. Beratan dia. Kalau abang mau nipot. Dalam air baru dia kuat. Dia darat dia tonton. Sebangun. Bang Auto udah mau lari. Ya,